Bos kolor. Sekarang majikan, wong Bangkalan, mamai Apis, bos Taiwan. Mamai Goti, ya, mamai Goti. Sekarang yang punya Pandu, media video shooting. Mamai Jevan. Wong Bangkalan. Mamai Goti, Mamai Goti sayang, Mamai Goti, majikan, para Mamai Jevan, Mamai Goti, yang punya pandu media video ini, yang lagi tugas. Bos
Mamai Jevan, Mamai Jevan, terima kasih. Ayo, mana yuk?